Selamat pagi dan salam sejahtera. Anda bersama saya Mohan Shinasami, Sidang Parlimen ke-14. Baik, hari ini bermulanya persidangan mesyuarat kedua, penggal pertama Sidang Parlimen ke-14 yang akan berlangsung selama 30 hari bermula hari ini sehingga 11 Disember. Notis pemberian mesyuarat kepada ahli-ahli Dewan Rakyat telah dikeluarkan oleh Setiausaha Dewan Rakyat pada 14 Februari lalu. Urusan pertama mesyuarat bagi hari ini akan dimulakan dengan upacara mengangkat sumpah oleh Ahli Parlimen Protection iaitu Dato' Sri Anwar Ibrahim di hadapan Yang di-Pertua Dewan Rakyat pada jam 10 pagi hari ini. Dan seperti yang anda sedia maklum, Ketua Umum PKR Dato' Sri Anwar Ibrahim telah menangi pilihan raya kecil Protection beberapa hari lalu. PRK Parlimen Protection diadakan selepas penyadangnya Dato' Daniel Balagopa Abdullah mengosongkan kerusi itu pada 12 September lalu bagi membolehkan Dato' Sri Anwar kembali ke Dewan Rakyat. Upacara mengangkat sumpah hari ini juga dijangka akan disaksikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang juga akan menjawab soalan pertama pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan hari ini. Dan seperti biasa, selepas upacara mengangkat sumpah, persidangan akan dimulakan dengan pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan dan seterusnya akan membahaskan usul ucapan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB di New York baru-baru ini. Dan pada hari Khamis ini, 18 Oktober 2018, akan diadakan pembentangan kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-11 yang akan dibentangkan oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad Perdana Menteri Malaysia pada jam 4 petang di Parlimen. Perbahasan RMK ke-11 berlangsung pada minggu kedua dan diikuti dengan menteri-menteri menjawab pada minggu ketiga. Pembentangan Belanjawan 2019 akan diadakan pada hari Jumaat iaitu 2 November 2018 jam 4 petang serta diikuti dengan perbahasan Belanjawan 2019 di peringkat dasar pada minggu ke-4 dan ke-5. Selanjutnya perbahasan Belanjawan 2019 akan dibawa ke peringkat jawatan kuasa pada minggu ke-7 dan ke-8 dan dua hari terakhir akan diperuntukkan bagi raun undang-undang dan urusan kerajaan. Baik, kita terus ke Dewan pada hari ini. Seorang ahli Dewan Rakyat mengangkat sumpah. Dengan segala hormatnya dipersilakan Yang Berhormat Datuk Sri Anwar bin Ibrahim, Ahli Parlimen Protection. Saya Anwar Ibrahim setelah dipilih sebagai seorang ahli Dewan Rakyat dengan sesungguhnya bersumpah bahawa saya akan dengan jujur menunaikan kewajipan-kewajipan saya sebagai yang demikian, dengan segala daya upaya saya, bahawa saya akan menumpahkan taat setia yang sebenar kepada Malaysia dan akan memelihara, melindungi serta mempertahankan perlembagaannya. Pemasyhuran oleh Tuan Yang di-Pertua mengalu-alukan ahli yang mengangkat sumpah. Ahli-ahli yang berhormat, saya mengucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Sri Anwar bin Ibrahim, Ahli Parlimen Port Dickson yang telah mengangkat sumpah sebentar tadi. Saya juga mengucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Sri yang telah memenangi pilihan raya kecil Port Dickson pada Sabtu 13 Oktober 2018 lalu.
Seperti yang telah saya ungkapkan pada hari pertama persidangan Dewan Rakyat pada Isnin 16 Julai 2018, Dewan Rakyat ini mempunyai kedudukan yang tertinggi dalam menentukan undang-undang negara dengan bertujuan memberikan manfaat terbesar kepada seluruh rakyat Malaysia. Ia mempunyai wibawanya sendiri dan melengkapkan cabang-cabang pemerintahan yang lain. Justru, peranan Parlimen sebagai medan perbahasan dan perdebatan yang bebas mesti dihayati sebaiknya. Usaha-usaha menambahbaikkan proses pengubalan undang-undang mesti berterusan supaya Parlimen ini terus dihormati dan disegani segenap lapisan masyarakat. Saya yakin ahli yang berhormat akan melaksanakan tugas sebagai wakil rakyat dengan terhormat seperti yang dituntut keluhuran institusi ini, terutama dalam usaha membawa perubahan-perubahan untuk meningkatkan kewibawaan Parlimen. Oleh yang demikian, saya berharap semoga ahli yang berhormat dapat memberi sumbangan yang berguna dan berfaedah kepada Dewan ini dan kepada negara seterusnya, dan semoga dapat berkhidmat dengan cemerlangnya. Tahniah sekali lagi yang berhormat. Pemasyhuran daripada Tuan Yang di-Pertua, akta-akta yang telah diperkenankan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Ahli-ahli yang berhormat, saya suka hendak memberitahu majlis ini, iaitu Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-15 dengan limpah kurnia Baginda telah memperkenankan akta-akta yang telah diluluskan oleh Parlimen dalam mesyuarat penggal yang lalu seperti berikut. Pertama, Akta Cukai Jualan 2018. Kedua, Akta Cukai Perkhidmatan 2018. Ketiga, Akta Cukai Barangan dan Perkhidmatan Pemansuhan 2018. Keempat, Akta Kasam Pindaan 2018. Kelima, Akta Zon Bebas Pindaan 2018. Dan keenam, Akta Perbekalan Penguntukan Semula Peruntukan Perbelanjaan 2018. Perutusan daripada Dewan Negara. Ahli-ahli yang berhormat, saya telah menerima dua perutusan daripada Yang di-Pertua Dewan Negara yang menyatakan keputusan Dewan itu kepada rang undang-undang yang telah diluluskan oleh Dewan Rakyat dalam sidang Parlimen Penggal yang lalu. Saya menyebut setiausaha membacakan perutusan itu sekarang. 20 Ogos 2018, Perutusan daripada Dewan Negara kepada Dewan Rakyat. Tuan Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Dewan Negara telah meluluskan rang undang-undang yang berikut tanpa pindaan. 1. DR 10 palang 2018 rang Undang-Undang Cukai Jualan 2018. 2. DR 11 palang 2018 rang Undang-Undang Cukai Perkhidmatan 2018. 3. DR 9 palang 2018 rang Undang-Undang Cukai Barang dan Perkhidmatan Pemansuhan 2018. 4. DR 12 2018 rang Undang-Undang Kastam Pindaan 2018. Dan 5. DR 13 tahun 2018 rang Undang-Undang Zon Bebas Pindaan 2018 yang ikhlas Yang di-Pertua Dewan Negara. Yang kedua, 12 September 2018, putusan daripada Dewan Negara kepada Dewan Rakyat. Tuan Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Dewan Negara telah meluluskan rang undang-undang yang berikut tanpa pindaan. 1. Rang Undang-Undang Perbekalan dalam Kurungan Penguntukan Semula Peruntukan Perbelanjaan 2018. 2. DR 16 2018, rang Undang-Undang Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat dalam Kurungan Pembubaran 2018. Dan 3. DR 17 palang 2018, rang Undang-Undang Pengangkutan Awam Darat Pindaan 2018. Dewan Negara tidak meluluskan rang undang-undang seperti berikut. DR 14 palang 2018 rang undang-undang anti berita tidak benar pemansuhan 2018 yang ikhlas Yang di-Pertua Dewan Negara.
Datuk. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Dipersilakan YB Bukit Mintang. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua, selamat pagi, salam sejahtera. Izinkan saya sebelum mengemukakan soalan saya, iaitu ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah dan selamat kepada Yang Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim kerana menangi pilihan raya kecil Protection untuk menaikkan menjadi ahli parlimen dan selamat kembali ke Dewan Yang Mulia ini. Datuk Yang di-Pertua, soalan saya nombor satu. Dijemput Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Tuan Yang di-Pertua, seperti mana ahli yang berhormat sedia maklum, saya dan delegasi telah mengadakan lawatan rasmi ke Negara Republik Rakyat China pada 17 hingga 21 Ogos 2018 atas jemputan daripada Tuan Yang Terutama Li Keqiang, Perdana Menteri China. Tujuan utama lawatan rasmi ini ialah untuk meningkatkan persefahaman hubungan dua hala antara Malaysia dan China dari segi perdagangan dan kerjasama ekonomi berikutan perubahan landscape politik di Malaysia. Penjelasan tentang prinsip serta pendirian kerajaan baru Pakatan Harapan yang mengalu-alukan kemasukan pelaburan asing yang tulen serta bermanfaat untuk kedua-dua buah negara turut dibincang dan diterima baik. Ia menjadi asas bagi perbincangan lanjut di peringkat pegawai dan mencari penyelesaian berkenaan dengan hutang pentadbiran terdahulu berjumlah berbilion ringgit yang didapati terlalu tinggi, membebankan dan tidak bermanfaat kepada negara pada masa ini. Tuan Yang di-Pertua, di samping pertemuan dengan pemimpin-pemimpin Kerajaan Republik Rakyat China, saya dan delegasi juga mengadakan lawatan ke syarikat-syarikat terkemuka China dan pertemuan dengan ahli-ahli perniagaan. Kita dapati China telah mencapai kemajuan, China telah mencapai kemajuan yang pesat dalam pelbagai bidang, antaranya dalam bidang pertanian, otomotif, teknologi pembuatan pesawat tanpa pemandu ataupun drone dan teknologi maklumat. Lawatan ini memberi banyak idea kepada kita yang mana hasil penyelidikan dan pengalaman mereka boleh digunakan untuk memperbaiki lagi cara-cara kita mengadakan perusahaan di Malaysia. Kumpulan Alibaba telah bersetuju untuk berkongsi dan memberikan latihan kepada sektor industri kecil dan sederhana Malaysia, terutama dalam bidang e-dagang dan penguasaan teknologi. Proton Holdings Berhad dan Zijiang Gili Holding Group pula telah meterai Heads of Agreement yang merupakan perjanjian persefahaman pemindahan teknologi daripada Gili kepada Proton dalam teknologi tenaga boleh diperbaharui yang akan dapat meningkatkan mutu industri otomotif negara di samping perluasan pasaran ke negara berkenaan. Saya juga berkesempatan mengadakan satu sesi dialog bersama pemimpin-pemimpin perniagaan dari Malaysia yang berada di Beijing yang disertai seramai 93 orang pemimpin korporat dan satu sesi pertemuan tertutup dengan 9 orang ahli perniagaan dari China yang mewakili syarikat-syarikat ternama yang juga merupakan ahli kepada China Entrepreneurs Club.
Pertemuan selanjutnya diadakan dengan ahli-ahli perniagaan Malaysia yang berada di negara China. Semasa bertemu dengan seramai 400 orang ahli perniagaan berkenaan, saya telah memberi jaminan bahawa hubungan dua hala antara Malaysia dan China akan bertambah kukuh di bawah pentadbiran kerajaan semasa. Saya turut meyakinkan dan menggalakkan komuniti perniagaan China untuk melabur di Malaysia. Tuan Yang Dipertua, dalam pertemuan saya bersama komuniti perniagaan serta pemimpin-pemimpin kerajaan China, saya telah menegaskan bahawa kerajaan Malaysia menyokong pelaksanaan inisiatif Belt and Road. Bagi Malaysia yang penting ialah kapal-kapal dapat menggunakan Selat Melaka dan Laut China Selatan tanpa gangguan. Malaysia sebagai negara dagangan bergantung kepada laut untuk kebanyakan import dan eksportnya. Kita menggalakkan pelaburan daripada China. Namun pelaburan-pelaburan ini perlulah memberikan peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia menggunakan bahan-bahan tempatan dan peluang pemindahan teknologi kepada industri tempatan. Pelaburan tidak termasuk membawa orang asing bermastautin di negara ini. Sebagai permulaan, sukacita dimaklumkan bahawa pihak China telah menyatakan kesediaan untuk mengimport 500,000 tan minyak kelapa sawit tambahan dari Malaysia dengan syarat harga yang kompetitif ditawarkan. Tuan Yang Dipertua, secara keseluruhan, 5 buah Memorandum of Understanding dan perjanjian antara agensi-agensi kerajaan telah ditandatangani semasa lawatan tersebut. Saya juga turut menyaksikan pemeterian 2 perjanjian antara syarikat Malaysia dan China. Selain itu, Malaysia dan China yang telah mempunyai hubungan dua hala yang kukuh sejak terjalinnya hubungan diplomatik lebih 40 tahun dahulu, turut bersetuju untuk terus mewujudkan hubungan yang lebih dinamik serta saling bekerjasama meneroka bidang-bidang baru yang bakal mendatangkan manfaat bersama dalam bidang teknologi, industri dan inovasi. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan, Bukit Bintang. Terima kasih, Datuk Yang Dipertua, soalan tambahan. Terima kasih kepada Yang Berhormat Perdana Menteri atas jawapan yang diberi. Jumlah pertagaan yang direkod antara Malaysia dan China pada tahun 2017 adalah 96.3 bilion dan pada tahun ini. Selepas pilihan raya 14, kita tidak tahu kedudukannya. Tetapi baru-baru ini selepas cuti Hari Kebangsaan China dari 1 hari bulan Oktober hingga 7 hari pada Oktober, the Golden Week holiday dengan izin, sektor pelancongan melapor bahawa ketibaan pelancong dari negeri China merosot sebanyak 30% berbanding dengan tahun yang lepas. Apakah berpunca dari tindakan kerajaan mengkaji semula konsesi perjanjian dan yang telah dimenterai termasuk membatalkan kontrak yang dibuat oleh kerajaan terdahulu yang menyebabkan sentimen tidak puas hati pihak China, dan apakah sektor lain-lain yang tercecas dengan langkah baru kerajaan ini, dan apakah langkah yang kerajaan akan ambil untuk mengatasi masalah yang terbaru ini. Terima kasih. Yang Dipertua, pelancongan pelancong daripada negara China memang berkurangan, bukan saja bagi Malaysia tetapi juga ke negara-negara yang lain. Pada masa cuti ini, mereka, masa cuti nasional mereka, memang ramai daripada rakyat China akan melancong ke luar negara.
Tetapi mereka juga melancong ke dalam negara mereka. Dan dengan kerana ini kita dapati untuk jangka masa 1 sehingga 7 Oktober ini bilangan telah berkurangan, tetapi kita yakin selepas ini maka pelancong daripada China akan bertambah seperti biasa. Sekian. Yang Berhormat Air Hitam. Terima kasih Yang Amat Berhormat Tuan Perdana Menteri. Seperti mana Yang Amat Berhormat katakan tadi, Belt Road Initiative adalah satu agenda penting melibatkan 65 buah negara dan juga 44 bilion populasi. Dan nampaknya sokongan yang diberikan oleh BRI selama ini telah membawa hasil kepada Malaysia. Dan sebab itulah FDI datang ke Malaysia begitu banyak sekali. Selain daripada pelaburan, ada empat perkara yang sangat penting. Apakah dalam pertemuan Yang Amat Berhormat bersama dengan pemimpin China, ada empat perkara yang menjadi fokus utama bagi rakyat Malaysia. Yang pertama ialah tentang pengeluaran durian dari Malaysia, yang mana harga agak tinggi, permintaan agak tinggi di China. Apakah tindakan yang telah diambil oleh kerajaan ini? Kedua, dari segi kelapa sawit. Kita lihat kelapa sawit di Malaysia berbanding dengan harga Indonesia, RM50 lebih murah kalau di Indonesia. Dan apakah tindakan Malaysia untuk kita menawarkan satu pakej yang lebih baik? Dan ketiga, kita lihat sarang burung walet. Itu juga pasaran sangat besar di negara China. Dan tiga perkara ini, ianya adalah satu punca pencerahan rakyat Malaysia. Yang keempat, seperti Yang Amat Berhormat Tun kata tadi, iaitu tentang pelancong asing yang masuk. Nampaknya ramai yang pergi ke Thailand, 10 juta setahun ke sana. Dan penurunan yang secara mendadak ke Malaysia. Apakah cara yang akan digunakan Yang Amat Berhormat supaya apa yang telah dibincangkan di social media di China, yang mana mereka mempunyai persepsi yang tidak baik terhadap Malaysia, bagaimana kita nak menangkis tanggapan yang salah ini? Terima kasih. Memang pelancong perlu bayar untuk visa dan sebagainya. Pengeluaran visa ini dibuat di negara China sendiri. Ada kekurangan khidmat ini yang perlu diperbaikan supaya harga yang dibayar tidaklah pengeluaran visa ini dilakukan dengan lebih pantas, lebih cepat. Berkenaan dengan kelapa sawit pula, kita dapat persetujuan daripada pemimpin negara China bahawa mereka akan menambah import minyak kelapa sawit sebanyak 500 ribu tan jika harganya adalah berpatutan. Saya telah jawab berkenaan dengan pelancong tadi, iaitu ada kalanya jumlah pelancong daripada satu negara berkurangan, ada kalanya dia meningkat. Kita sedang usaha untuk menentukan sebab-sebab dia berkurangan dan kita akan atasi masalah-masalah ini supaya lebih ramai pelancong daripada negara China akan datang ke Malaysia. Soalan tambahan ketiga di sebelah kanan. Ada soalan? Tak ada. Ketiri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tahniah atas lawatan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sewaktu berucap di Perhimpunan Agong Bangsa-Bangsa Bersatu juga turut menyebutkan tentang kebimbangan Malaysia berkaitan dengan perang dagangan antara dua kuasa besar. Dan saya percaya salah satu daripada kuasa besar itu adalah negara China sendiri. Jadi dalam situasi ini, apakah sewaktu lawatan Yang Amat Berhormat telah timbul perbincangan daripada sudut pentingnya Malaysia mengamalkan dasar yang lebih condong kepada negara yang lebih dekat, ekonomi yang lebih dekat, iaitu Republik Negara China,
memandangkan baru-baru ini beberapa institusi dan pelobi di Amerika seperti IRI, NED telah membuat pengakuan yang mereka telah melabur dengan memberi sokongan kepada pembangkang ketika itu untuk ambil alih kerajaan dan melakukan regime change. Jadi dalam situasi ini, adakah Malaysia terikat dan terdorong sama ada dengan Amerika ataupun dengan China, walaupun kita tahu dasar kita dan mengamalkan dasar berkecuali? Tuan Yang Dipertua, Malaysia dan Kerajaan Pakatan Harapan ini mempunyai dasar tidak campur tangan dalam apa jenis peperangan sama sekali. Sebab itu kita tidak menyertai peperangan ini. Namun demikian, kita sedar bahawa peperangan dagangan ini mungkin mempunyai kesan ke atas kita. Sehingga kini belum terdapat kesan yang ketara di negara kita. Dagangan kita masih terus bersama dengan negara China dan negara Amerika. Jika pun ada kesan, kita harap ia adalah dengan cara pemindahan pelaburan Amerika Syarikat di negara China ke negara Malaysia. Jadi ada kemungkinan kita mendapat sedikit kebaikan daripada perang dagangan antara China dengan US. Saya menjemput Batang Lupa, Yang Berhormat Batang Lupa. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, soalan kedua. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Batang Lupa. Soalan yang spes, saya kira bahawa sepatutnya Yang Berhormat mengetahui juga dalam dengan mendalam, kerana ini adalah peranan kaunselor. Dan perkhidmatan kaunseling ini dilihat sebagai keperluannya penting, terutamanya dalam situasi masyarakat yang semakin berhadapan dengan pelbagai tekanan hidup. Lembaga kaunselor merupakan pertubuhan perbadanan yang ditubuhkan di bawah Akta Kaunselor 1998, Akta 580, bagi menguatkuasakan akta ini. Lembaga kaunselor berperanan memastikan perkhidmatan kaunseling profesional dilaksanakan berdasarkan standard yang telah ditetapkan dan latihan kepada kaunselor di Institut Pengajian Tinggi IPT, sama ada awam atau swasta, adalah mengikut piawaian oleh lembaga kaunselor. Lembaga kaunselor telah mengambil pendekatan proaktif dengan menguatkuasakan fungsinya sebagaimana diperuntukkan dalam akta, dengan mengadakan program kepada kaunselor bertafta bagi mempertingkatkan lagi kompetensi kaunselor dalam menghadapi kes-kes begini. Sepanjang tahun 2018, lembaga kaunselor telah menganjurkan 5 bengkel berbentuk teori dan amali untuk mempertingkatkan lagi kemahiran kaunselor dan menganjurkan 2 seminar tentang kesedaran masalah kesihatan mental di peringkat kebangsaan, iaitu di Sabah dan di Putrajaya pada September dan Oktober tahun ini. Program ini dilaksanakan dengan kerjasama rakan strategik, antaranya institusi pengajian tinggi awam, Jabatan Pendidikan Negeri dan NGO. Bulan ini merupakan bulan kaunseling kebangsaan tahun 2018 bertemakan perkhidmatan kaunseling profesional pemangkin kesejahteraan masyarakat, bagi hasrat kerajaan untuk meningkatkan kesedaran masyarakat mengenai kewujudan kaunselor dan kepentingan perkhidmatan kaunseling profesional kepada masyarakat. Pada 1 Oktober 2018 juga, saya telah melancarkan garis panduan perkhidmatan kaunseling keluarga dan perkahwinan yang telah dibangunkan oleh lembaga kaunselor. Garis panduan ini boleh dijadikan rujukan untuk mengendalikan isu dalam keluarga seperti penderaan, keganasan rumah tangga, penceraian, pengabaian dan sebagainya. Terima kasih. Soalan tambahan, YB Batang Lupa. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih juga kepada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri yang sama-sama memberi jawapan tentang peranan lembaga kaunselor dan tentang bulan ini sebagai bulan kaunseling. Soalan tambahan saya, iaitu kes tekanan jiwa dan juga mental
berlaku di juga di kalangan pelajar-pelajar di sekolah dan universiti-universiti. Jadi saya ingin tahu daripada Yang Amat Berhormat, apakah peranan yang dimainkan oleh guru-guru kaunselor di sekolah-sekolah dan juga di universiti-universiti untuk membenteras dan memulih pelajar-pelajar yang mengalami tekanan jiwa ini. Bagaimana lembaga kaunselor memantau guru-guru kaunselor di sekolah-sekolah dan juga di universiti-universiti? Terima kasih. Terima kasih Yang Amat, Matan Lupa. Terima kasih Yang Ketua. Memang ada masalah juga merangkumi pelajar-pelajar di institut dan juga di sekolah. Saya kira bukan saja masalah-masalah tekanan jiwa untuk terutamanya mangsa-mangsa bullying dan penderaan, tapi juga mereka yang membuli itu pun mesti diberikan kaunseling. Saya baru saja melancarkan satu program yang dibuat oleh NGO tentang bullying, ya, dan bagaimana kita nak menanganinya untuk mengurangkannya. Kita juga ada para-para kaunselor anjuran Institut Sosial Sosial Malaysia memberi pendedahan asas mengenai apakah kaunseling dan psikologi pada masyarakat. Dan juga para-para kaunselor dan lay kaunselor inilah yang boleh dirangkumkan dan diberikan latihan untuk menangani masalah. Memang betul masalah di negara kita ini dengan masyarakat yang sekarang urbanization dan juga masalah tekanan hidup ini, didapati bahawa mental illness ataupun masalah mental, sakit itu jiwa itu meningkat. Dan kita memang memerlukan lagi banyak kaunselor-kaunselor, dan ini saya kira bahawa juga masalah kerana tak ramai yang mengambil jurusan kaunselor keluar menjadi kaunselor sebab kerja-kerjanya mungkin tidak menarik ataupun tidak ada glamour dalam pekerjaan begitu. Terima kasih. Soalan tambahan kedua. Mana? Kementerian. Silakan. Ada speaker. Puan Semaju. Terima kasih Tuan Speaker. Pada pandangan saya, kesedaran terhadap keperluan dan kebaikan kaunseling ini amat diperlukan. Lagi-lagi pun golongan yang mengalami berbagai tekanan hidup. Soalan saya Yang Amat Berhormat, adakah kementerian melaksanakan program-program yang menggunakan sistem sokongan sosial dalam komuniti untuk menghadapi trend peningkatan masalah mental ini? Sekian. Silakan. Terima kasih Yang Betul. Terima kasih Wang Semaju. Memang kita ada, terutamanya dalam LPPKN, apabila kita ada program-program di kaunseling ini, bahagian pembimbingan dan kaunseling Jabatan Pembangunan Wanita. Kita ada juga dua pegawai psikologi yang bertugas, dan juga disediakan bagaimana talian untuk didapati mendapat information tentang ini. Dan kita memang nak mengalu-alukan NGO-NGO dalam mengendalikan, memberikan latihan lebih kepada mereka-mereka, sebab apa yang Muhammad kata itu memang kita perlu meningkatkan kesedaran. Masalah yang sekarang ni makin meruncing apabila kita ada lay counselors yang boleh menangani masalah seramai mungkin dalam masyarakat. Terima kasih. Yang Berhormat Pasir Gudang, silakan. Dengan izin Tuan Yang Dipertua, sebelum saya mengemukakan soalan lisan ini, mohon izin bagi pihak rakyat kawasan saya di Pasir Gudang mengucapkan tahniah kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang telah memenangi pilihan raya kerja. Dan alhamdulillah pagi ini telah selamat mengangkat sumpah. Soalan saya, Tuan Yang Pertua, nombor tiga. Tuan Yang Pertua, Yang Berhormat Pasir Gudang ingin mengetahui kedudukan aliran tunai FELDA pada ketika ini, dan juga bertanyakan apakah langkah-langkah untuk kerajaan membela nasib peneroka FELDA. Untuk makluman Yang Berhormat,
Pada masa ini, FELDA sedang mengalami masalah kedudukan aliran tunai yang amat kritikal. Berikutan terdapat pinjaman dengan institusi keuangan yang berbaki sebanyak RM8 bilion sehingga Jun 2018. Selain itu, harga minyak sawit mentah ataupun CPO yang rendah juga merupakan salah satu faktor yang memberi kesan kepada kedudukan aliran tunai FELDA yang semakin berkurangan. Maka pelan pemulihan kedudukan aliran tunai FELDA merupakan salah satu pelan jangka panjang yang sedang diberikan tumpuan oleh lembaga pengarah dan pengurusan FELDA yang baru dilantik pada bulan Julai 2018, dan perkara ini telah pun dimulakan dengan mengadakan perjumpaan dengan beberapa institusi keuangan untuk menstrukturkan semula pinjaman FELDA dengan institusi keuangan yang berkenaan. Dengan kaedah ini, FELDA dijangka dapat mengurangkan 15% bagi pinjaman kepada RM6.8 bilion pada akhir tahun 2018. Selain itu, FELDA juga sedang dalam rangka untuk melihat keperluan menjual aset-aset yang bukan strategik seperti hartanah di London, Sarawak dan juga Sabah yang dibeli dengan kos sebanyak RM2.2 bilion. Kaedah ini dapat menampung sebahagian daripada komitmen FELDA kepada 112,635 peneroka, dan dengan kaedah yang dilaksanakan seperti di atas, FELDA dijangka dapat memulihkan kedudukan aliran tunai dalam tempoh 2 tahun yang akan datang. Dalam Dewan Yang Mulia ini, kerajaan ingin memberikan komitmen untuk memulihkan FELDA secepat mungkin demi kesejahteraan peneroka-peneroka FELDA selaras dengan matlamat penubuhan FELDA di bawah Akta Kemajuan Tanah 1956. Isu dan langkah dalam pemulihan pengurusan keuangan dan tadbir urus FELDA akan dibentangkan secara terperinci dalam kertas putih FELDA yang pada peringkat akhir dan akan dibentangkan dalam sidang kali ini. Dengan langkah ini, kerajaan percaya kedudukan sebenar agensi ini dan langkah pemulihannya akan dapat dikenal pasti dan dapat diambil perhatian oleh ahli-ahli yang berhormat. Seterusnya, kita juga sedang dalam rangka pelan tindakan pemulihan menyeluruh yang bersesuaian yang untuk memberikan manfaat langsung kepada FELDA dan juga warga peneroka FELDA. Terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Sri Gudang. Terima kasih Tuan dan Pertua. Soalan tambahan saya ialah apakah langkah-langkah kerajaan untuk mengurangkan beban hutang peneroka-peneroka FELDA yang membebani mereka sekarang ini? Terima kasih Yang Berhormat Pasir Gudang. Saya kira perkara ini telah pun kita bincang dan bahaskan dalam sesi yang lalu, di mana kerajaan mengambil maklum antara komponen terbesar hutang peneroka FELDA adalah pinjaman sara hidup untuk tempoh tanam semula di antara 1 hingga 3 tahun dan juga pinjaman pendahuluan hasil sawit di antara tempoh 4 hingga 9 tahun. Di antara komponen lain yang membebankan peneroka-peneroka FELDA dalam konteks hutang yang diwarisi ini adalah kadar faedah yang dikenakan yang kita sedia maklum ketika perjanjian ditandatangani, kadar faedah yang dikenakan adalah 6.25%, tetapi berdasarkan kaedah reducing balance, akhirnya pada tahun yang ke-9 peneroka hanya dikenakan pada kadar 3.8%. Komponen seterusnya ialah tentang penyelenggaraan jalan-jalan pertanian dan jalan-jalan kebun yang diselenggara oleh FELDA dan terpaksa dipindah kos ini kepada peneroka-peneroka FELDA yang pastinya juga akan meningkatkan bebanan hutang peneroka-peneroka FELDA. Maka sekali lagi kerajaan sedang melihat bagaimana kita dapat menjamin kesejahteraan peneroka-peneroka FELDA dan pada masa yang sama mengurangkan bebanan sara hidup yang terpaksa ditanggung oleh mereka.
Justru itu pengurusan baru Felda telah mengambil ketetapan bahawa pinjaman sara hidup dan juga pinjaman pendahuluan hasil akan terus diberikan kepada lebih 32,000 peneroka Felda yang mengambil option dan pilihan ini, dan tidak akan berlaku kelewatan seperti pada bulan pertama apabila kita mengambil alih kerajaan. Komponen yang lain seperti penggunaan bajet tempatan, penyelenggaraan jalan dan juga kadar faedah ini sedang diteliti oleh kerajaan berdasarkan kedudukan kewangan Felda dan juga kedudukan kewangan kerajaan pada hari ini. Terima kasih. Soalan tambahan kedua. Soalan tambahan. Ya, pasti salah. Ya. Terima kasih Datuk Yang Pertua. Terima kasih Menteri. Kita tak boleh letakkan orang-orang Felda ni ekonominya bergantung semata-mata kepada hasil sawit. They will never get anywhere. Perlu ada pendekatan baru mempelbagaikan sumber-sumber pendapatan mereka. Yeah? Jadi saya ingin bertanya, adakah usaha pihak kerajaan hari ini untuk melihat pada peluang-peluang bagi peneroka Felda mendapatkan pendapatan dari sumber-sumber yang lain? Soal kerugian dialami ikut itu bukan masalah perniagaan yang tidak dilakukan, masalah pengurusan. Kalau pengurusannya elok, cekap, tidak ada masalah. Walau apa sekalipun jenis perniagaan yang boleh diterokai oleh pihak Felda, koperasi-koperasi Felda, FGB dan sebagainya. Yang menyebabkan kerugian dan cash flow problem ini disebabkan pengurusan. Buang pengurusan tu, ambil pengurusan yang lebih cekap. Kita sokong. Apa tunggu lagi? Terima kasih. Terima kasih Pak Sesalak. Sebab itu saya nyatakan tadi, Kerajaan Pakatan Harapan telah mengambil ketetapan untuk meletakkan pengurusan baru Felda mulai Julai 2018. Masalah yang dihadapi ialah kita mewarisi legasi pentadbiran UMNO dan Barisan Nasional yang bila diberikan amanah, mereka curang, mereka melakukan rasuah dan penyelewengan. Ya, itu dah lah. Saya ingat sesi ini, penggal ini, we are not going to talk. Berbahas cara macam tu lagi. Malu dekat ni, ni, Datuk Seri Anwar Ibrahim ni. Malulah sikit. Future Prime Minister. Okey, beri kesempatan kepada Menteri untuk menjawab. Silakan, silakan. Kerelok lah. Apa dibangkitkan soal-soal itu lagi? Do it better now. All the best to you. Okey, point taken. Silakan, Menteri. Benarnya, saya menyokong kenyataan Pak Sesalak bahawa pengurusan yang tidak cekap harus dipecat dan dibuang. Dan itulah yang kita telah lakukan. Tapi itu pun nak jadi calon di Parlimen Port Dickson yang disokong oleh anggota UMNO dan juga UMNO Bahagian. Jadi saya harap Yang Berhormat Pak Sesalak boleh memberikan kuliah ini kepada mereka. Mengapa kita mengambil tindakan? Kita mahu membela peneroka-peneroka Felda dengan meletakkan pengurusan yang cekap, profesional yang dapat membela nasib peneroka-peneroka Felda. Yang kedua, kita juga setuju bahawa kita ada pendekatan baru untuk diversify aktiviti peneroka-peneroka Felda ini, khususnya di kalangan generasi yang kedua. Mereka juga harus diberikan peluang dan opportunity untuk reskilling, upskilling supaya mereka ada kemahiran baru dan dapat menceburkan diri dalam aktiviti-aktiviti baru yang dapat meningkatkan pendapatan keluarga masing-masing. Terima kasih, Pak Sesalak. Soalan tambahan. Soalan tambahan. Saya benarkan satu. Soalan tambahan yang ketiga ni. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih, Tuan Ketua. Saya ingin Tuan Ketua, soalan tambahan. Kota Melaka ke Kubang Krian? Kubang Krian. Kubang Krian. Kubang Krian. Terima kasih.
Pertama sekali saya ucap tahniah kepada pihak kerajaan yang membuang mana-mana yang bermasalah dan ganti yang baru. Ya. Tetapi apa yang jelas bahawa kita berdepan dengan isu pendapatan sawit yang sangat teruk sekarang ni, RM410 setan, dan dia di bawah daripada kos. Ya. Kita tahu kos sekarang ni lebih kurang RM400 satu tan, baja, racun sebagainya. Tapi harga sekarang RM410. Isunya ialah peneroka sekarang ni lambat dibayar. Hasil mereka hampir 2 bulan baru dibayar oleh pihak Felda. Dan ini menimbulkan satu masalah tentang penggunaan cash flow peneroka-peneroka Felda. Yang kedua ialah mereka dikenakan potongan. Potongan wang pendahuluan, sara hidup dan sebagainya. Saya mencadangkan apa minta pandangan Menteri ialah soal bagaimana kalau sekiranya kita perlu meletakkan suatu garis pendapatan yang di bawah RM1,000 tidak dipotong kepada peneroka bagi menampung kos. Kalau pendapatan sekarang lebih kurang RM500 tuah dipotong sara hidup mereka dengan, jadi dia dapat lebih kurang RM400, RM500 sebulan. Saya fikir ini satu jumlah yang perlu ditetapkan oleh pihak kerajaan. Di bawah pada kos tersebut, pemotongan tidak dibuat sehingga ekonomi kedudukan kewangan stabil. Minta pandangan. Terima kasih Yang Berhormat Kubang Krian. Seperti yang saya tegaskan tadi, apabila kerajaan mendapat maklumat bahawa pinjaman sara hidup dan juga pinjaman pendahuluan hasil itu lewat dilakukan pada bulan pertama dan kedua apabila kerajaan baru diberikan tugas dan tanggungjawab ini, saya telah mengambil keputusan segera untuk tidak mengulangi kelewatan ini supaya peneroka-peneroka Felda mendapat pembelaan mengikut jadual yang telah ditetapkan. Dan ini telah pun selesai dan Alhamdulillah mulai bulan yang ketiga sehingga hari ini pinjaman-pinjaman ini telah diberikan pada tarikh dan tempoh yang ditetapkan. Maklumat yang diberikan oleh Yang Berhormat Kubang Krian tentang hasil lewat dibayar oleh pihak Felda, saya akan siasat dan sudah tentulah saya bersetuju supaya perkara ini tidak boleh dilakukan kerana ianya akan menjejaskan pengurusan keuangan bagi keluarga peneroka Felda yang berkenaan. Perkara yang kedua tentang bagaimana tentang apa tadi Kubang, pemotongan. Ya, pemotongan ini kita telah ada persetujuan di antara pihak Felda dan juga peneroka yang mengambil pilihan tersebut. Sebab kalau pinjaman ini tidak dipotong mengikut jadual, ianya akan membebankan peneroka Felda di saat-saat akhir di mana jumlah tanggungan itu lebih besar. Tetapi kalau kita ada jadual pemotongan mengikut keupayaan peneroka Felda, ianya akan meringankan bebanan keluarga Felda yang berkenaan. Namun oleh kerana harga minyak sawit mentah ini juga pada tahap yang agak rendah pada ketika ini, pada 12 Oktober yang lalu telah jatuh kepada RM2,082.50 sahaja. Dan sudah tentulah per metric ton. Dan ini pastinya akan menjejaskan BTS ataupun CPO bagi setiap peneroka-peneroka Felda. Maka kita akan mencari kaedahlah bagaimana harga minyak sawit mentah yang merudum ini tidak akan menjejaskan pendapatan ataupun kedudukan kewangan peneroka-peneroka Felda. Namun pinjaman kita perlu bayar, namun kita boleh reschedule balik ataupun menjadualkan semula supaya jumlah potongan itu tidak membebankan keluarga peneroka Felda. Terima kasih. Yang Berhormat Bera. Terima kasih Yang Berhormat. Soalan saya nombor 4. Terima kasih Tuan Shibudin. Terima kasih Datuk Yang Bertua. Saya ingin ucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Paul Dixon kerana kembalinya ke Parlimen dengan memenangi majoriti yang lebih besar. Sungguhpun peratusan undi yang keluar undi telah turun dan menghadapi parti pembangkang yang bersatu di bawah satu calon. Tapi mendapat majoriti 25,360 undi, tahniah syabas kepada beliau dan juga Pakatan Harapan. Datuk Yang Bertua,
Kerajaan Persekutuan telah melaksanakan kembali sistem cukai jualan dan cukai perkhidmatan SST pada 1 September 2018 bagi menggantikan cukai barang dan perkhidmatan GST. Sehubungan itu, hasil kerajaan dianggar berkurangan sebanyak 21 bilion bagi tahun 2018. Anggaran kutipan SST bagi tahun ini untuk tempoh September sehingga Disember 2018 adalah sebanyak 4 bilion ringgit. Oleh itu, kehilangan hasil cukai berasaskan kepenggunaan bersih adalah berjumlah 17 bilion ringgit bagi tahun 2018. Sebahagian daripada pengurangan kutipan GST tersebut akan diimbangi oleh tambah hasil daripada petroleum dan juga dividen daripada jersi-jersi tertentu. Di samping itu, antara langkah-langkah lain bagi meningkatkan hasil kerajaan persekutuan adalah menerusi aktiviti audit dan siasatan yang berterusan oleh lembaga hasil dalam negeri dan Jabatan Kustom Diraja Malaysia bagi meningkatkan pematuhan cukai dan mengurangkan jurang cukai. Kerajaan juga akan meneroka sumber hasil baru terutama daripada aktiviti transaksi atas talian dan menyemak semula insentif cukai bagi memastikan impak yang minima kepada pengurangan hasil namun menjana aktiviti ekonomi. Kerajaan juga telah melaksanakan langkah rasionalisasi perbelanjaan dengan menyusun semula keutamaan perbelanjaan serta mengkaji, menangguh dan meruding semula projek-projek berkos tinggi. Selain itu, kerajaan terus merasionalisasikan fungsi jabatan, program dan projek bagi mengelakkan pertindihan serta meningkatkan tabir urus pilihan supaya lebih cekap dan telus. Datuk Yang Bertua, kerajaan akan memastikan pertumbuhan ekonomi terus kukuh dalam mengimbangi kedudukan kewangan dan paras hutang adalah dalam keadaan yang dapatlah dikawal. Di sini, perkara ini telah pun dijawab secara panjang lebar pada sesi parlimen yang lepas. Dan saya tidak ada apa-apa yang tambah. Tentu, mungkin ada soalan tambahan daripada Yang Berhormat daripada Bera. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan Yang Berhormat Bera. Terima kasih Yang Berhormat. Daripada jawapan Yang Berhormat, jelas menunjukkan bahawa selepas GST dihapuskan, kerajaan kekurangan net sebanyak 17 bilion ringgit. Dan dari segi bebanan kepada rakyat, tidak ada bezanya. Malah harga barang terus meningkat, kos sara hidup terus meningkat dan sebagainya. Mungkin itu merupakan kesilapan pada kerajaan apabila menghapuskan GST dan menggantikan dengan SST. Soalan saya, baru-baru ini kerajaan telah pun mengumumkan akan memperkenalkan cukai baru yang saya percaya juga untuk menambahkan pendapatan kepada negara. Soalan saya adalah, apakah jenis cukai yang akan diperkenalkan tersebut? Berapakah jangkaan pendapatan negara melalui cukai yang akan diperkenalkan dan apakah impak kepada rakyat, terutamanya rakyat di bawah D40 dan sebagainya? Saya rasa Yang Berhormat mungkin tidak mendapat maklumat yang tepat. Kalau kita merujuk kepada Jabatan Perangkaan, kadar inflasi adalah 0.8% pada bulan 7 dan terus menurun kepada 0.2% pada bulan 8, iaitu yang kedua rendah dalam sejarah Malaysia. Hanya satu bulan, iaitu sebelum pelaksanaan GST pada 1 April 2015, di mana kadar inflasi pada tahap 0.1%, menunjukkan bahawa sememangnya benar bahawa GST mempunyai kesan secara langsung menaikkan kadar inflasi. Tapi apabila GST dikurangkan, kita yakin bahawa kadar inflasi akan berkurangan kalau dibandingkan dengan GST. Di sini saya ingin tegaskan sekali lagi seperti yang saya sebut dalam sesi parlimen sebelum ini, bahawa kerajaan tidak pernah jaminkan bahawa harga barang tidak akan naik. Yang kita jaminkan selama ini ialah bahawa
sekiranya ada kenaikan harga, maka benarkan Yang Berhormat menjawab terlebih dahulu. Bagi Anwar Ibrahim, ya alihlah. Baik. Perkara ini saya telah jawab berulang-ulang. Sekiranya Yang Berhormat boleh tunjuk di mana saya ada sebut bahawa SST akan menyebabkan kekurangan itu harga, saya rasa tolonglah berikan petunjuk kepada saya. Tapi sekiranya tidak boleh tunjuk bukti, janganlah cuba untuk melayangkan ataupun menyebarkan fitnah jahat yang tidak berasas ini. Datuk Yang Bertua, saya rasa Perdana Menteri sebut raya kecil Port Dickson telah membuktikan bahawa menyebarkan fitnah jahat tidak laku lagi. Rakyat telah berikan keputusan. Fitnah adalah perkara lapuk, tak ada modal lagi. Biar kita tujukan kepada fakta, angka yang sebenarnya, barulah ini akan dapat sokongan jawab, daripada rakyat. Sekian, terima kasih. Ya, Mohamad. Soalan tambahan. Soalan belum jawab lagi. Belum jawab soalan. Soalan. Cukai baru. Cukai baru. Bagi Anwar Ibrahim, ya alihlah. Ini cukai baru. Sesi jawapan lisan, ya, bukan debat. Ya, ya. Saya hanya nak tambah lagi. Ya. Kerana atas permintaan Yang Berhormat, kita hormat sebagai semua pun parti lawan, tapi hormat. So, tentang kadar cukai baru yang akan dikenakan, tinggal 2 minggu lagi sebelum belanjawan akan dibentangkan. Saya harap Yang Berhormat bolehlah sabar sikit. Tunggulah 2 minggu sebagaimana yang ditunggu oleh rakyat Malaysia. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan kedua, soalan di sebelah kanan. Soalan tambahan. Kota Melaka. Tak ada. Kota Melaka. Kota Melaka. Kota Panjang. Okay. Jauh ke sana, ya. Kota Melaka. Terima kasih, Tuan Yang Bertua. Soalan tambahan saya ingin tanya dari segi penjimatan. Ya, berapakah anggaran penjimatan dalam masa 5 bulan ini yang telah kita boleh katakan pembaziran yang dapat diselamatkan, ya, apabila kita batalkan banyak projek-projek mega, berapakah penjimatannya? Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat dari Kota Melaka. Sebenarnya projek yang kita batalkan, Datuk Yang Bertua, kebanyakan adalah ke atas projek-projek mega yang tidak mampu ditanggung oleh pihak kerajaan. Untuk projek-projek yang bukanlah mempunyai nilai yang besar, kita kebanyakan akan teruskannya. Tetapi mengikut kaedah yang bersih dan telus, iaitu tender terbuka. Saya pakai satu contoh untuk projek-projek mega yang kita telah batalkan, penjimatan yang kita boleh perolehi. Contohnya projek RRT, di mana RRT 3, di mana asalnya kos sebanyak RM31.5 bilion, kita pun telah berjaya mengurangkannya kepada RM16.5 bilion, iaitu penjimatan RM15 bilion. Satu lagi ialah projek berkaitan dengan MRT 2, di mana untuk bahagian atas tanah, kita telah berjaya mengurangkannya kos sebanyak RM5.2 bilion atau 23%. Dan itulah di antara projek-projek di mana kita boleh lihat penjimatan secara langsung. Tentu untuk projek-projek yang bakal ataupun sudah dibatalkan, kita pun akan menjimatkan kos dalam aspek ini. Tapi seperti yang saya sebut tadi, untuk makluman Yang Berhormat, ini adalah untuk projek mega. Untuk projek biasa, kebanyakannya akan diteruskan. Tetapi mengikut kaedah baru, iaitu sistem tender terbuka. Ataupun di mana projek diteruskan tetapi pengurangan kos kita akan minta daripada pihak kontraktor. Kerana memang diketahui bahawa banyak kontrak-kontrak ataupun projek-projek sebelum ini dijalankan menerusi rundingan terus yang melibatkan banyak kroni-kroni pihak tertentu. Sekian, terima kasih. Yang Berhormat Tambun.
Boleh soalan ketiga, Yang Di-Pertua? Saya ingat kita kesuntukan masa sedikit. Pasal ini ada hubung kait dengan apa yang dijawab amat penting. Bolehlah. Tak, untuk kita teruskan dengan soalan seterusnya, Tambun. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tambun juga ingin mengucapkan syabas tahniah kepada Yang Berhormat Polisen dan selamat kembali ke Parlimen. Soalan saya, soalan nombor 5. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat daripada Tambun yang hadir dalam sesi Dewan Rakyat ini dan amat terima kasih atas soalan daripada beliau berkaitan dengan insentif-insentif cukai bagi pemaju-pemaju kawasan perindustrian. Nah, melalui pengumuman bajet 2015 sebelum ini, kerajaan telah memperkenalkan insentif pengurusan kawasan perindustrian bertujuan untuk membentuk ekosistem yang menyokong pembangunan industri di Malaysia bagi memastikan infrastruktur dapat diselenggara dengan sistematik oleh pihak pengurus kawasan perindustrian. Kerajaan telah menyediakan pengecualian cukai pendapatan sebanyak 100% untuk tempoh 5 tahun kepada syarikat yang menjalankan aktiviti yang layak dalam taman perindustrian. Insentif ini diberi kepada syarikat yang membuat permohonan kepada MAIDA bagi tempoh 1 Januari 2015 hingga 31 Disember 2017. Walau bagaimanapun, sehingga tarikh tamat permohonan pengecualian cukai tersebut, tiada sebarang permohonan yang diterima oleh pihak MAIDA untuk diberi pertimbangan walaupun kriteria kelayakan insentif ini telah dilonggarkan kepada pemohon-pemohon insentif. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan, Tambun. Terima kasih atas jawapan tersebut Yang Berhormat Menteri. Sejurus Kerajaan Pakatan Harapan ditubuhkan di Negeri Perak dalam sesi-sesi perjumpaan dengan para pelabur, kita menerima aduan dan pandangan betapa kawasan-kawasan perindustrian ini yang mereka duduki tidak diselenggara dengan baik. Maka dan buat masa ini, kerja-kerja penyelenggaraan ini dibuat oleh PBT dan tentunya pihak PBT ini mempunyai kekangan kewangan untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik. Maka kita mempunyai hasrat dan apakah pandangan Kerajaan Persekutuan jika kerja-kerja penyelenggaraan ini dibuat oleh pengurus taman industri ataupun park operators agar ianya lebih fokus dan juga terurus mengikut kehendak para pelabur. Maka itulah yang maksudnya, bukan kepada para pelabur itu sendiri tetapi kepada park operators yang untuk menyelenggara kawasan taman itu supaya ianya menjadi lebih menarik dan juga para pelabur tidak berasa tidak teruruslah kawasan industri berkenaan agar park operators ini dapat memberikan perkhidmatan yang lebih menyeluruh dan bertanggungjawab. Terima kasih. Terima kasih atas soalan tambahan oleh Yang Amat Berhormat daripada Tambun ini. Di sini saya nak maklumkan kepada Yang Berhormat daripada Tambun dan juga Yang Amat Berhormat Menteri Besar Perak bahawa taman perindustrian perlu diwatakan oleh pihak berkuasa negeri sebagai sebuah tanah perindustrian. Dan memang ia diselenggarakan oleh pihak berkuasa tempatan. Tapi sekiranya ada permohonan untuk ia ditambah baik ataupun dinaik taraf ataupun di-maintain, diselenggarakan sahaja oleh pihak Kerajaan Persekutuan, ia adalah di bawah MITI, iaitu Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Dalam aspek ini saya akan merujuk kepada MITI kerana ini bukan di bawah naungan Kementerian Kewangan. Sebab ini di bawah Kementerian MITI. Terima kasih. Soalan tambahan kedua, Pontian, silakan. Terima kasih Yang Speaker. Kawasan perindustrian yang dikecualikan cukai ini di antaranya ialah kawasan yang kurang maju, less developed areas, LDAs. Dan satu lagi ialah kawasan Taman Perindustrian Halal.
saya kira insentif cukai perlu diteruskan di kawasan-kawasan yang kurang maju supaya kilang-kilang dan pelabur boleh pergi ke kawasan yang bukan maju, bukan hanya di kawasan-kawasan bandar tetapi juga termasuk di kawasan luar bandar. Bahagian cukai di Kementerian Kewangan memainkan peranan penting untuk memberikan pengecualian-pengecualian cukai bukan hanya oleh MITI. Dan saya kira langkah-langkah untuk membangunkan kawasan perindustrian halal dan kawasan kampung untuk dijadikan tapak industri perlu dilakukan, dan apakah peranan Kementerian Kewangan untuk meneruskan kali ini. Terima kasih. Datuk Petua, terima kasih. Soalan tambahan daripada Yang Berhormat Puntien. Datuk Petua, seperti yang saya jawab dalam soalan asal kepada Yang Amat Berhormat daripada Tambun, saya sudah sebut sungguh pun tempoh insentif pengecualian cukai sebanyak 100%, pendapatan sebanyak 100% telah tamat pada 31 Disember 2017. Sehingga tarikh tamat permohonan pengecualian cukai tersebut, tiada sebarang permohonan yang diterima oleh MAIDA untuk perkara ini. Mungkin kalau sekiranya Yang Berhormat Puntien ada apa-apa maklumat tambahan, saya minta Yang Berhormat boleh rujuk kepada MAIDA. Terima kasih. Yang Berhormat Lembah Pantai. Terima kasih Datuk Yang Terpertua. Soalan saya nombor 7. Silakan Menteri Pendidikan. Ya. Tuan Yang Terpertua, untuk makluman ahli Yang Berhormat, objektif utama Hospital Pengajar Universiti ataupun HPU adalah untuk menyediakan latihan klinikal, pengajaran dan pembelajaran serta penyelidikan bagi memastikan pelajar dilatih memberi perkhidmatan perubatan yang terbaik di samping menyediakan ruang untuk mereka menjadi pakar. HPU juga turut memberikan perkhidmatan kesihatan kepada rakyat. Fungsi utama hospital pengajar ini menjadikan mereka berbeza dengan hospital-hospital kerajaan yang lain di bawah Kementerian Kesihatan. Untuk rekod, berbeza dengan hospital-hospital di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia, hospital pengajar ditubuhkan di bawah perlembagaan universiti dan menerima pakai keliling kerajaan tertakluk kepada persetujuan lembaga pengarah universiti ataupun LPU. Pusat Perubatan Universiti Malaya, PPUM, adalah sebahagian daripada 4 buah hospital pengajar universiti di Malaysia. Sebagai sebuah HPU, PPUM merupakan makmal pembelajaran bagi pelajar perubatan dan program yang berkaitan. Selain itu, PPUM juga mewujudkan hospital latihan siswazah bagi tujuan latihan pegawai perubatan. Bagi tahun 2018, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 400 juta bagi membiayai perbelanjaan mengurus PPUM. Selain itu juga, PPUM turut menerima peruntukan tambahan bagi perolehan ubat-ubatan dan alat guna habis pada 2018 sebanyak RM29,349,900. Tuan Yang Dipertua, Kementerian Pendidikan Malaysia turut menggariskan beberapa strategi dalam memantapkan kedudukan kewangan hospital pengajar bagi mengurangkan kebergantungan kepada sumber kerajaan. Salah satu strategi yang diperkenalkan adalah menggalakkan hospital pengajar untuk memperkukuhkan kewangan mereka sendiri dengan mempelbagaikan sumber pendapatan dalaman tanpa menjejaskan kualiti perkhidmatan sedia ada, di samping mengoptimumkan perbelanjaan operasi dan penambahbaikan proses kerja. Justru, PPUM telah menggariskan beberapa strategi untuk menjana pendapatan sendiri, merangkumi A. penjualan sistem yang dibangunkan sendiri oleh PPUM kepada pihak luar. Setakat ini, Pusat Perubatan UIAM telah membeli sistem air pesakit daripada PPUM. B. meningkatkan pendapatan melalui hasil sewaan dengan memaksimalkan ruang niaga dan ruang periklanan. C. menawarkan perkhidmatan makmal kepada pihak-pihak yang memerlukan seperti hospital swasta dan lain-lain pihak yang berkenaan. Antara hospital swasta yang menggunakan perkhidmatan makmal PPUM adalah KPJ dan Mahkota Medical Center. Dan D. menganjurkan program latihan yang berteraskan klinikal dan separa klinikal yang amat diperlukan oleh agensi luar. Sehubungan itu, walaupun dalam keadaan pengurangan dana awam, PPUM mampu menjana sumber pendapatan tambahan dan terus memberikan perkhidmatan kepada bilangan pesakit yang dijangka akan meningkat sebanyak 3% pada 2018
berbanding tahun 2017. Tuan Yang di-Pertua, pada masa yang sama juga, PPM juga tetap memberikan khidmat komuniti kepada golongan miskin bandar, khususnya di kawasan Lembah Pantai, iaitu kawasan Yang Berhormat yang bertanya. Dan terima kasih saya ucapkan kerana amat prihatin terhadap keadaan penduduk di Lembah Pantai. Di antaranya menjalankan program CSR bersama komuniti Lembah Pantai, termasuk program derma darah, khidmat rawatan susulan, program kesedaran mengenai kepentingan kesihatan, khususnya tahap kesihatan mental dan rawatan seperti diabetes, TB, denggi dan kawalan jangkitan penyakit. PPM juga sedang merancang untuk mewujudkan sistem rawatan satelit untuk memudahkan pesakit golongan berperubatan rendah mendapat rawatan di komuniti tanpa perlu pergi ke PPUM. Buat permulaan, kawasan yang telah dikenal pasti untuk menerima kemudahan ini ialah komuniti di Lembah Pantai dan juga di Taman Medan. Inisiatif ini insya-Allah akan dimulakan pada tahun 2019. Terima kasih. Soalan tambahan? Terima kasih. Lembah Pantai. Datuk Yang di-Pertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Terima kasih di atas jawapan yang lengkap ini. Saya bangkitkan soalan ini Yang Berhormat Menteri dan Datuk Yang di-Pertua akibat daripada sedikit masalah yang dihadapi oleh pihak Pusat Perubatan Universiti Melaya PPUM baru-baru ini. Mereka telah membangkitkan kepada saya dan saya ucapkan terima kasih kepada pihak Yang Berhormat Menteri kerana berusaha untuk menyelesaikan masalah kewangan yang timbul akibat daripada isu geran pengurusan. Alhamdulillah, saya percaya perkara tersebut telah diselesaikan. Tetapi persoalan yang kini timbul adalah saya mendapat sedikit maklum balas daripada pihak PPUM memandangkan wujud satu persepsi yang saya rasa kurang sihat, memandangkan universiti PPUM ini, Pusat Perubatan Universiti Melaya, mereka mempunyai jumlah pesakit luar dan juga pesakit dalam pada tahun 2016 seramai 1.08 juta pesakit, dan ini bukan sahaja merangkumi kawasan-kawasan di Lembah Pantai dan juga Taman dan juga Petaling Jaya, tetapi jauh sehingga ke kawasan Shah Alam di Bukit Jelutong. Maka ramai yang pergi. Persoalannya, adakah boleh diusahakan agar status hospital pengajar universiti ini diharmonikan, diharmonize dengan izin agar PPUM tidak dilihat sebagai badan berkanun tetapi dilihat sebagai sebuah hospital kerajaan, public hospital dengan izin. Ya, kerana pihak pengurusan memaklumkan kepada saya wujud satu stigma ataupun salah faham, ya, terutama dengan Kementerian Kesihatan. Ini saya mohon pandangan daripada Yang Berhormat Menteri sama ada boleh diselaraskan, diharmonikan agar tidak wujud sebarang salah faham. Ya, terima kasih. Silakan. Terima kasih, Datuk. Saya terlupa tadi, sepatutnya soalan ke-6 kita lompat soalan ke-7. Lupa nak mengucapkan tahniah kepada Yang Berhormat Paul Dixon di atas kembalinya ke Dewan Rakyat. Okay. Lewat. Tak apa. Biar lewat daripada tak ada langsung. Okey. Terima kasih kepada Yang Berhormat Lembah Pantai kerana soalan diutarakan. Dia persoalan bukan baru mengenai apa tu hospital pengajar universiti. Sekali lagi saya ingin terangkan tentang perbezaan ketara di antara hospital pengajar universiti dengan hospital di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia. Hospital di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia memang kita lihat dianya bertujuan untuk memberikan khidmat kepada rakyat nombor satu, dan kemudiannya mereka berperanan untuk membantu kawasan yang di sekitar mereka diwujudkan. Berbanding dengan hospital pengajar universiti, seperti mana yang telah saya sebutkan sebelum ini, iaitu dengan izin core business ataupun tugas utama mereka adalah untuk memberikan latihan dan juga pengajaran kepada doktor-doktor untuk mereka didedahkan kepada apa ni praktikal, dan keduanya untuk meningkatkan kepakaran mereka, di samping mereka tidak mengabaikan konsep penyelidikan. Sebab itu jika kita lihat di hospital-hospital pengajar universiti, PPM sebagai contohnya, kebanyakan penyakit-penyakit kronik
dan juga penyakit-penyakit yang agak sukar diselesaikan di hospital-hospital di bawah KKM akan dibawa ke HPU. Kerana di situlah terdapat ramainya pakar-pakar di mana mereka melakukan penyelidikan dan mereka memberikan perkhidmatan yang terbaik untuk menyelesaikan masalah yang tidak dapat diselesaikan oleh hospital-hospital di bawah Kementerian Kesihatan yang lain. Walau bagaimanapun, ini tidak menjadikan mereka mengabaikan khidmat sosial mereka kepada masyarakat sekeliling. Amat betul, jikalau apa yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Lembah Pantai, jikalau kita lihat rangkuman ataupun liputan perkhidmatan PPUM walaupun asalnya sebagai HPU ataupun Hospital Pengajar Universiti, tetapi mereka terpaksa membuat liputan di kawasan seluas 184 km persegi dan terpaksa mengambil pesakit-pesakit yang di luar kemampuan mereka. Tapi ini tidak menghalang mereka untuk bersikap inovatif. Sebab itu yang telah saya katakan, mereka telah mengadakan perkhidmatan hospital satelit di Lembah Pantai dan juga di Taman Medan untuk bermula tahun hadapan. Di samping itu, mereka juga sekarang ini sedang menyediakan pasukan paramedik bermotor dengan bantuan daripada Jabatan Bomba yang pergi ke kawasan-kawasan yang mungkin tidak dapat dijangkau oleh ambulans dan juga beberapa perkhidmatan yang lain. Adapun berkaitan dengan penyelarasan dengan hospital di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia, ia merupakan perbincangan yang berterusan di antara pihak kami dengan pihak KKM itu sendiri. Kerana ini demi memastikan tidak wujudnya pertindahan tugas di sana, dan yang keduanya supaya kita jelas term of reference dengan izin penubuhan hospital HPU ini tidak lari di dalam pelaksanaan operasi mereka secara harian. Terima kasih. Soalan tambahan kedua di sebelah kiri. Silakan Kota Baru. Terima kasih. Terima kasih. Kota Baru. Kita berselang seli jadi Kota Baru. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Yang Ketua. Selang seli tengah-tengah ni. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri di atas jawapan. Soalan tambahan saya bukan sahaja merangkumi PPUM tetapi juga beberapa hospital lain yang juga tergolong dalam teaching hospital atau hospital pengajar ini, iaitu umpamanya HUSM di Kubang Krian, HUKM di Ceras dan mungkin kalau tak silap saya Hospital Serdang juga teaching hospital. Saya amat bersetujulah bahawa core business ataupun urusan utama kepada hospital pengajar ini adalah pengajaran kepada undergraduates dan juga postgraduates, research university dan juga specialist care. Itu core business dia. Tetapi di sana, Yang Berhormat, ada beberapa ataupun banyak jugalah aduan daripada dua segmen. Iaitu yang pertamanya di kalangan pelajar-pelajar universiti pengajar ini, hospital pengajar ini sendiri yang mengadu kepada kita lah, terutamanya wakil rakyat, bahawa mereka mengalami kekangan masa yang begitu berat sebagai student, sebagai pelajar dan juga sebagai doktor yang menjalani latihan dan sebagainya di hospital. Mereka sehinggakan tidak mempunyai cukup masa untuk mentelaah pelajaran dan sebagainya dan mengalami kemurungan, keletihan dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah aduan daripada patient atau pesakit itu sendiri, yang mana mereka mengadu bahawa kualiti, dikatakan kualiti rawatan yang diperoleh oleh setengah-setengah, mungkin tak semua, hospital pengajar ini adalah lebih rendah. Sehingga berlaku ibu bersalin terpaksa pergi ke hospital swasta untuk menjahit semula luka. Ini berlaku dan aduan diberikan kepada kita. Dan yang lebih malang lagi, terdapat banyak kes medical negligence. Negligence di doktor-doktor di teaching hospital ini yang dibawa ke mahkamah. Jadi soalan saya, apakah perancangan kerajaan khususnya Kementerian Pendidikan dan juga Kementerian Kesihatan untuk menyelaraskan atau menseimbangkan di antara kedua-dua fungsi ini, fungsi universiti pengajar dan juga fungsi universiti kepada masyarakat, supaya ia tidak membebankan dan memberikan kerugian kepada mana-mana pihak. Mohon penjelasan. Terima kasih. Tuan Diputuh, jika kita lihat peranan HPU ataupun hospital pengajar universiti
seperti yang disebutkan oleh Yang Berhormat Kota Baru, memang benar mereka telah banyak melakukan khidmat-khidmat di luar kerja mereka, di luar kemampuan mereka. Contohnya di PP Ang sendiri, kalau kita lihat dengan izin overload kerja yang terpaksa ditanggung oleh pakar-pakar perubatan kerana bilangan pesakit yang ramai. Jadi hospital PPM sendiri jika kita lihat telah memberikan perkhidmatan yang begitu baik setakat ini, dan kebanyakan komen-komen yang diberikan jika kita lihat dengan pencapaian mereka, saya tidak pasti di mana terdapat banyak kes negligence ataupun kes kecuaian seperti mana yang disebutkan oleh YB Kota Baru. Mungkin di hospital lain, tetapi saya perlu untuk melihat rekod apa ni, laporan-laporan berkenaan. Cuma di pihak HPU, dari semasa ke semasa memang mereka mempunyai pengawalan kualiti untuk memastikan perkhidmatan yang diberikan yang terbaik, dan yang kedua untuk memastikan sesi pembelajaran dan pengajaran itu tidak menggadaikan etika dan juga kualiti yang diberikan. Jadi kalau sebarang aduan dan juga sebarang kecuaian yang disebutkan oleh YB Yang Berhormat Kota Baru, boleh diajukan langsung kepada pihak pengurusan ataupun yang diberikan kepada pihak kementerian itu sendiri. Berkaitan dengan penyelarasan di antara kedua-dua hospital di bawah Kementerian Kesihatan dan juga hospital di bawah apa ni, Kementerian Pendidikan Malaysia, iaitu HPU, pada saya seperti mana saya sebutkan tadi, perbincangan berterusan dilakukan di antara KKM dan juga KPM. Di dalam waktu yang sama, kita juga ingin melihat supaya lebih banyak hospital KKM yang dibina supaya dapat menampung bilangan pesakit yang ramai yang mungkin tidak dapat ditampung oleh HPU itu sendiri. Terima kasih. Yang Berhormat Tenggara. Datuk Yang di-Pertua, soalan Tenggara nombor 8. Terima kasih Yang di-Pertua. Malaysia pada ketika ini berada dalam gabungan kerjasama bersama Indonesia menerusi Majlis Negara-Negara Pengeluar Minyak Sawit ataupun Council of Palm Oil Producing Countries atau yang nama singkat adalah SIPOCSI. Kerjasama ini adalah untuk memantapkan lagi amalan persekitaran mampan, pengurusan bekalan, aktiviti promosi dan pembangunan pekebun-pekebun kecil. Dalam hal ini, kerajaan telah berangka beberapa strategi bersama dengan Indonesia untuk mencari kaedah yang bersesuaian untuk mengatasi persepsi negatif yang wujud ketika ini, termasuk mengadakan misi bersama ke Kesatuan EU. Melalui SIPOCSI juga, kerajaan akan terus memastikan semua ekspor minyak sawit dan produk berasaskan sawit adalah dari sumber yang mampan menepati standard persijilan minyak sawit mampan Malaysia MSPO menjelang Disember 2019. Sekian. Soalan tambahan, Tenggara. Datuk Yang Ketua, Yang Berhormat Menteri, terima kasih. Kita tengok harga sawit April 479, Mei 469, September 431, Oktober 410 ringgit Malaysia. Yang Mak Menteri, kita lihat data tadi menunjukkan harga sawit merosot. Kita di pihak rakyat yang merupakan pekebun kecil, peladang dan juga peneroka mendapati kesan kekecewaan ni akibat kos penyelenggaraan ladang mereka, kebun terus meningkat dan tidak berkurangan. Tetapi harga belian ditawarkan lebih murah dan ini menyebabkan margin keuntungan mereka dan usaha mereka mengurang. Hari ini satu negara nak lihat Yang Amat Menteri boleh tak menyatakan apakah tindakan dilakukan atau langkah yang terkini untuk menyelamatkan rezeki mereka daripada terus berkurangan. Dan kita tak mahu melihat isu lambakan buah sawit di lapangan menjadi alasan. Kita tak mahu melihat harga jadi murah dan tidak ada permintaan serta kualiti buah yang lemah. Sedangkan seperti Yang Berhormat beritahu tadi, kita ada MSPO yang telah pun ada. Dan soalan seterusnya ialah apakah kesan kenyataan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri?
Satu untuk soalan saja. Tambahan saja tadi. Ya. Kita ada 4 minit saja. Okey, Tok. Ha, Datuk, nak tolong. Apa kenyataan yang amat Perdana Menteri untuk hentikan peladangan atau tanam kelapa sawit baru-baru ini sudah dibincangkan dengan kementerian yang berhormat dan apakah ini kepastian yang boleh diberikan kepada masyarakat? Silakan. Terima kasih Yang Dipertua dan juga yang terima kasih kepada Yang Berhormat. Yang Berhormat. Sebenarnya minyak sawit adalah salah satu komoditi. Bila ia adalah salah satu komoditi, ia harganya memang dipengaruhi oleh kepermintaan dan penawaran dalam masyarakat antarabangsa. Ini Yang Berhormat juga tahu. Yang apa yang berlaku sekarang ialah di Malaysia dan Indonesia, kita sama-sama ada kelebihan stok minyak sawit. Bila minyak sawit berlebihan, apa yang kita lihat ialah yang harga harganya akan jatuh. Ini memang satu fakta. Dan bila harga minyak sawit jatuh di masyarakat antarabangsa, kita juga lihat yang harga yang ditawarkan oleh pihak Indonesia sebenarnya lebih murah daripada Malaysia. Beberapa hari yang lepas saya dapat tahu dari satu syarikat dari negara China di mana mereka beritahu saya minta mereka beli lebih sawit minyak sawit daripada Malaysia. Jadi mereka kata mereka dah cuba beli dengan kuantiti yang dia sebut pada saya, tapi dia kata di Indonesia yang harga minyak sawit itu lebih kurang $40 lebih murah daripada Malaysia harga satu tan. Saya pun terkejut bila saya dengar harga seperti ini kerana mungkin kos pengeluaran minyak sawit di Indonesia adalah lebih rendah berbanding dengan Malaysia. Tapi kita ini satu fakta. Walau bagaimanapun saya nak beritahu kepada Yang Berhormat dan juga Dewan Yang Mulia ini kementerian saya tengah membuka lebih pasaran baru dan ada berita baik juga. Saya hanya nak bacakan dalam tahun ini di India peningkatan permintaan minyak sawit daripada Malaysia adalah 14%. Di kesatuan Eropah peningkatan 5.2%. Di Pakistan peningkatan permintaan dari Malaysia 22%. Dan kita juga ada pasaran baru dari Afrika. Di Mozambik, misalnya negara kecil, peningkatan permintaan sawit dari Malaysia 47% dan Afrika Selatan peningkatan 14%. Kesemua ini adalah tanda yang baik bahawa kita ada pasaran baru yang mana kita boleh cuba mendapat lebih bisnes daripada negara-negara ini. Tentang apa yang akan dilakukan oleh kerajaan, kementerian saya akan tengah mempegiatkan usaha untuk cuba mendapat persetujuan dan sokongan daripada masyarakat kita untuk meningkatkan peratusan minyak sawit dalam biofuel. Yang saya berharap kalau boleh tahun ini, akhir tahun ini kita boleh laksanakan polisi ini. Dengan itu kita boleh menambahkan lagi penggunaan minyak sawit di Malaysia. Dengan cara ini kita boleh membantu khususnya pekebun kecil kita ini supaya kita menggunakan lebih sawit di Malaysia semasa kerajaan mencari pasaran baru di negara-negara yang saya sebutkan tadi. Dan berkenaan dengan cadangan yang amat berhormat Perdana Menteri bahawa kita tidak harus memperkembangkan lagi ladang pokok sawit, saya rasa ini memang satu cadangan yang munasabah dan sangat bijak. Kerana apa yang kita lihat sekarang ialah kelebihan stok di Malaysia dan Indonesia, dan kita jangan lupa kita ada lagi peladangan, peningkatan pembukaan ladang sawit di Papua New Guinea dan juga di African, Caribbean and Pacific countries. Jadi kalau kita semua ladang penanaman sawit ini dibuka lagi, kita akan lihat lebih negara mengeluarkan minyak sawit dan kita akan menghadapi persaingan yang lebih sengit daripada negara-negara yang nampaknya lebih miskin daripada kita, iaitu mereka dikategorikan sebagai least developing countries. Jadi adalah tibalah masanya mungkin bagi para
peladang kita ini, haruslah cuba lihat yang tanaman mana, apakah jenis apakah yang mungkin boleh bawa keuntungan yang lebih dan kurang dipengaruhi oleh yang pergolakan yang harga minyak sawit antarabangsa seperti apa yang kita alami sekarang ini, supaya kita boleh ada crops, cash crop yang lain untuk menambahkan lagi pendapatan pekebun kecil kita. Sekian, terima kasih. Meminta tambahan. Ya, kira batangan. Terima kasih. Untuk pertua, kira batangan ini adalah pengeluaran sawit yang saya rasa terbesar di Malaysia. Kita ada 45 buah kilang beroperasi. Ini menteri mungkin tahu, ataupun kalau tidak, menteri kena ambil tahu. Soalan saya, apakah apa ini yang boleh dilakukan oleh kerajaan untuk membantu pekebun-pekebun kecil? Mereka ini ditimpa masalah sebab harga sawit terlalu rendah dan mereka kehilangan pendapatan. Adakah kerajaan cuba memberi intensif ataupun apakah langkah-langkah yang seterusnya? Insentif, ya. Yang dan seterusnya, biofuel ini Muhammad harus membuat kajian sebab perkara ini banyak syarikat telah lingkup yang terlibat dalam apa ini biofuel ini pada tahun-tahun yang lalu. Jadi ini pun mungkin Yang Berhormat perlu memberi perhatian yang sewajarnya. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat dengan secara ringkas. Hampir kesudukan masa. Iya, ringkas 2 minit. Yang satu ialah tentang apakah kerajaan akan buat lakukan kepada pekebun kecil sawit kita yang dulu yang selama ini kerajaan pada waktu yang tempoh yang kurang memuaskan dari segi pendapatan sawit, kerajaan akan bagi subsidi. Kena patangan, bukan insentif, itu panggil subsidi. Kemudian saya juga telah pun hantar kepada Kementerian Kewangan untuk memohon penambahan subsidi bagi pekebun sawit kita. Kita lihatlah, tunggulah bajet yang akan datang sama ada ini diluluskan ataupun tidak. Yang kedua ialah tentang soalan apa tu? Ha? Ada dia suka saya. Soalan yang kedua adalah apa? Ha? Oh, biofuel. Biodiesel. Kita lihat keadaan di Indonesia yang kelebihan stok minyak sawit di Indonesia lebih daripada Malaysia. Apa yang mereka cara keluar negara itu guna ialah mereka tambah peratusan minyak sawit dalam biofuel. Sekarang mereka dah capai B20 dan tahun depan saya difahamkan akan jadi B25, maksudnya 25% sawit campur 75% diesel, dan tahun 2020 mereka akan capai B30. Jadi tapi bagi Malaysia, kita hanya sampai B7 sahaja. Itu sebab kena patangan harus saya sokong kementerian saya supaya kita akan mulai mungkin akhir tahun ini. Saya sokong sampai bila-bila. Terima kasih. B10. Jadi kena patangan harus minta orang di kawasan kena patangan itu guna biofuel supaya kita boleh bakar lebih minyak sawit. Muhammad, kos dia tinggi, Muhammad. Yalah, kalau lebih orang pakai, kosnya akan jadi rendah. Kalau boleh, mungkin dalam tahun-tahun yang akan datang, kita akan capai B20. Jadi semua ini kita perlu sokongan daripada yang ahli-ahli Muhammad di Dewan. Terima kasih, Menteri. Ya, dengan itu, tamatlah sesi jawapan lisan. Saya mengambil masa 5 minit lebih daripada biasa oleh kerana kita telah menggunakan 5 minit awal pagi tadi. Silakan. Ya. Silakan. Rang undang-undang untuk bacaan kali yang pertama, Yang Berhormat Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Yang di-Pertua, saya mohon mencadangkan iaitu rang undang-undang jalan, parit dan bangunan pindaan 2018 dibacakan kali yang pertama sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Jalan, Parit dan Bangunan 1974. Bacaan kali yang kedua bila? InsyaAllah bacaan yang kali kedua pada hari Selasa 16 Oktober 2018. Baiklah.
rang undang-undang untuk bacaan kali yang pertama, Yang Berhormat Menteri Perdagangan, Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna. Tuan Dipertua, saya mohon mengemukakan rang undang-undang sewa beli pindaan 2018. Terima kasih. Rang undang-undang bernama satu akta untuk meminda Akta Sewa Beli 1967. Bacaan kali kedua bila? Tuan Dipertua, bacaan kali kedua dan ketiga pada mesyuarat yang bersama. Pada mesyuarat yang sama. Baiklah. Rang undang-undang untuk bacaan kali yang pertama, Yang Berhormat Menteri Sumber Manusia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mengemukakan rang undang-undang kanak-kanak dan orang muda pekerjaan pindaan 2018 bagi bacaan kali yang pertama. Rang undang-undang bernama satu akta untuk meminda Akta Kanak-Kanak dan Orang Muda dalam kurungan pekerjaan 1966. Bila bacaan kali yang kedua? Bacaan kali kedua pada mesyuarat ini juga, Ibu. Yang betul. Baiklah. Ada usul daripada Menteri. Tuan Dipertua, saya percaya kita berehat lama ni, semua rindu dengan usul saya ni. Tuan Yang Pertua, mengikut peraturan mesyuarat 12.1, saya mohon mencadangkan bahawa mesyuarat pada hari ini tidak akan ditangguhkan sehingga selesai dibahas dan diputuskan usul Menteri Luar Negeri dan usul Menteri Kewangan di nombor 1 dan 2 seperti yang tertera dalam aturan mesyuarat hari ini, dan selepas itu majlis mesyuarat akan ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Selasa 16 Oktober 2018. Sepanggar menyokong. Terima kasih. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis untuk diputuskan. Masalahnya ialah usul seperti yang dikemukakan tadi, hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang bersetuju, kata bersetuju. Ahli-ahli yang tidak bersetuju, kata tidak. Lebih suara bersetuju, usul disetujukan. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul. Yang Berhormat Menteri Luar Negeri akan mencadangkan usul di bawah Peraturan Mesyuarat 27-3. Dengan izin Tuan Yang Dipertua, sebelum saya membacakan usul ini, izinkan saya untuk merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim yang telah memenangi pilihan raya kecil Port Dickson, dan mengucapkan selamat kembali sekali lagi ke Dewan Yang Mulia ini. Usul dari Kementerian Luar Negeri berbunyi seperti berikut. Bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia telah menyampaikan ucapan pertama beliau selaku Perdana Menteri Malaysia ke-7 di Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB yang ke-73 pada 28 September 2018 yang menggariskan matlamat dan rancangan dasar luar Malaysia baru. Bahawa ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Perhimpunan Agung PBB telah menggariskan antara lain kedudukan dan dasar luar negara yang berteraskan prinsip-prinsip seperti tidak berpihak kepada mana-mana kuasa berkecuali dan mengamalkan falsafah memakmurkan jiran dengan izin prosper thy neighbor. Bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga memberi penekanan kepada hubungan Malaysia dengan kuasa-kuasa besar dunia di samping isu-isu lain seperti situasi di Palestin, nasib orang-orang Islam di Rakhine dan perang dagangan antara negara-negara kuasa ekonomi. Bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga menyatakan kepentingan PBB sebagai satu platform utama bagi menyelesaikan isu-isu sejagat dan menyuarakan harapan agar PBB terus memainkan peranan utamanya dalam mengekalkan keamanan dan keselamatan antarabangsa. Bahawa ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri
telah pun menggariskan matlamat dan rancangan dasar luar Malaysia baru bagi menyokong kelestarian perkembangan ekonomi, politik dan sosial di dalam negara kita sendiri. Dengan ini, Dewan mengambil ketetapan seperti berikut. Pertama, bersetuju dengan hala tuju dasar luar Malaysia baru seperti yang telah dinyatakan dalam ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Perhimpunan Agung PBB yang ke-73 pada 28 September 2018, dan kedua, memutuskan supaya ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di Perhimpunan Agung PBB tersebut dijadikan sebagai kerangka asas dasar luar Malaysia baru. Tuan Yang di-Pertua, Kabinet dalam mesyuaratnya pada 3 hari bulan Oktober 2018 memutuskan untuk usul ini dibawa ke Dewan Yang Mulia ini. Tujuannya ialah begini, oleh kerana kita belum mempunyai jawatan kuasa pemilih, Select Committee tentang dasar luar negara. Dan Parlimen yang baru ini juga belum mempunyai caucus di kalangan ahli-ahli Parlimen berkaitan dengan hubungan luar negeri. Tetapi kita juga mesti mempunyai sebuah kerangka dasar luar. Maka ia dibentangkan sebagai satu usul untuk mendapatkan input, pandangan dan maklum balas daripada ahli-ahli yang berhormat. Kerajaan Malaysia baru komited untuk melaksanakan kandungan Manifesto Pakatan Harapan yang dijanjikan dalam PRU14. Ini termasuklah dalam melaksanakan tugas dan tanggungjawab dasar luar negeri. Tugas dan tanggungjawab ini termaktub dalam sebuah kerangka dasar luar negeri. Kami mencadangkan supaya kerangka dasar luar Malaysia baru terdiri daripada empat komponen utama, iaitu pertama, garis-garis besar haluan dasar luar negeri yang sebahagian besarnya diungkapkan oleh ucapan Perdana Menteri di PBB tersebut. Kedua, memperkasa Kementerian Luar Negeri. Ketiga, mempererat kerjasama antara agensi. Dan keempat, mempertingkat partisipasi rakyat. Apa yang signifikan dalam kerangka ini ialah bahawa dasar luar Malaysia haruslah dilihat dari kacamata sebuah negara maju, bukan lagi sebagai sebuah negara sedang membangun dan sebagai sebuah negara demokrasi matang, bukan lagi sebagai sebuah negara yang dikenali sebagai kleptokrasi. Tuan Yang di-Pertua, antara intipati garis-garis besar haluan dasar luar ialah seperti huraian Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang berikut. Izinkan saya untuk memetiknya dalam teks bahasa Inggeris. A Malaysia that is a friend to all and enemy of none. A Malaysia that remains neutral and non-aligned. A Malaysia that detests and abhors wars and violence. A Malaysia that will speak its mind on what is right and wrong without fear or favor. A new Malaysia that believes in cooperation based on mutual respect for mutual gain. The new Malaysia that offers a partnership based on our philosophy of prosper thy neighbor. The new Malaysia will firmly espouse the principles promoted by the UN. These include the principles of truth, human rights, the rule of law, justice, fairness, responsibility, and accountability, as well as sustainability. Ini berbeza sikit yang saya nak sebut ni dengan kerajaan dulu. The new government of Malaysia has pledged to ratify all remaining core UN instruments related to the protection of human rights. Secara amnya, dasar luar ialah matlamat, rancangan dan tindakan yang dijalankan oleh sesebuah negara dalam usaha untuk berhubung dengan entiti antarabangsa. Jadual ke-9, Perkara 1 Perlembagaan Persekutuan menyenaraikan ruang lingkup hal ehwal luar negeri bagi Malaysia, iaitu pelaksanaan treaty dan perjanjian peringkat dua hala, keahlian Malaysia dalam organisasi antarabangsa dan pelaksanaan treaty, perjanjian dan konvensyen peringkat pelbagai hala, perwakilan diplomatik, konsuler dan perdagangan, pasport,
visa dan permit ziarah, yakni pilgrimages. Tuan Yang di-Pertua, kini kita perlu melakukan lebih banyak langkah proaktif dan mengurangkan langkah reaktif. Justru dasar luar Malaysia Baru hendaklah tentang bagaimana kita melibatkan diri secara proaktif dan berkesan dalam tiga kaedah atau tiga bentuk pelaksanaan. Pertama, dalam keadaan di mana kita masuk menjadi anggota sesuatu organisasi dan jawatan kuasa, kita mesti aktif membuat keputusan. Kedua, dalam keadaan kita tidak boleh membuat keputusan kerana kita bukan menjadi anggota, kita harus mempengaruhi pendapat. Dan ketiga, dalam isu-isu yang menjadi trend semasa atau futuristik yang belum ada keputusan yang ingin dilaksanakan, kita harus membentuk perbincangan dan perdebatan dengan izin shaping the discourse or debate. Sesuai dengan sistem bernegara dalam realiti baru hari ini, maka dasar luar Malaysia Baru perlu digerakkan secara rakan kongsi atau partnership dengan izin di kalangan tiga sektor utama, iaitu kerajaan, perniagaan dan masyarakat sivil. Ini termasuklah kokus ahli parlimen tentang dasar luar dan atau isu-isu antarabangsa dan partisipasi ahli-ahli parlimen dalam organisasi dan persidangan antarabangsa yang pelbagai. Kita menghadapi pelbagai cabaran sebagaimana yang diungkapkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam ucapan di PBB. Antaranya ialah cabaran berkenaan dengan terorisme, kepengganasan, dan beliau menegaskan pendirian kita yang selama ini bahawa ia hanya akan dapat diselesaikan dengan menyelesaikan akar kepada masalah ini, iaitu isu Palestin. Izinkan saya untuk memetik ungkapan Perdana Menteri dalam bahasa Inggeris. Let the Palestinians return to reclaim their land. Let there be a state of Palestine. Let there be justice and the rule of law. Warring against them will not stop terrorism, nor will out terrorizing them succeed. Cabaran yang kedua ialah peperangan. Izinkan saya mengutip dua tiga line daripada ungkapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. There is something wrong with our way of thinking, with our value system. Kill one man, it is murder. Kill a million and you become a hero. Tuan Yang di-Pertua, cabaran-cabaran lain, cabarannya ialah bagaimana untuk menamatkan peperangan, menyelesaikan terorisme dan menghukum penjenayah-penjenayah yang terbabit. Cabaran yang lain tentulah soal perang perdagangan, soal krisis demokrasi dan soal kelemahan amalan globalisasi. Semua ini menuntut supaya kita tabah dan gagah dalam meneruskan keyakinan bahawa kita tidak mempunyai pilihan lain selain daripada berpartisipasi dengan bijaksana di pentas dunia. Kerangka dasar luar negara Malaysia Baru dari satu segi akan mengekalkan apa yang sedia ada dan dari segi yang lain akan mengadakan perubahan-perubahan. Ada kesinambungan pegangan dan prinsip, manakala ada juga pembaharuan penekanan dan pendekatan. Ringkasnya, kita melakukan pembaharuan dalam kesinambungan. Antara kesinambungan pegangan dan prinsip adalah soal Malaysia sebagai kuasa pertengahan, peranan dan suara kepimpinan Malaysia dalam ASEAN, berbaik-baik dengan semua negara, berkecuali tidak campur tangan, bersuara lantang dalam membela hak mereka yang tertindas atau dizalimi, menyelesaikan konflik secara aman, iaitu melalui dialog dan rundingan. Antara sasaran keberhasilan utama ialah untuk memastikan keselamatan negara, termasuk keamanan dunia dan khususnya di rantau Asia Tenggara. Kepentingan negara, ekonomi dua hala, ASEAN, rakan ASEAN dan wilayah lain seperti Kesatuan Eropah. Hubungan diplomatik yang baik dengan semua negara tanpa mengira ideologi dan sistem politik.
penegakan nilai-nilai seperti kebenaran dan keadilan, menamatkan penindasan dan pezaliman, menjunjung undang-undang antarabangsa, hak asasi manusia, pembangunan mampan dan sebagainya. Kita mahu diiktiraf sebagai negara yang bebas, berkecuali dan berprinsip, dan kita mahu diiktiraf sebagai negara demokratik yang matang dan negara Islam yang inklusif, moderat dan progresif. Antara pembaharuan penekanan dan pendekatannya ialah mendahulukan diplomasi ekonomi, memperkasa keselamatan sempadan untuk memerangi human trafficking, migrant smuggling dengan izin, penyeludupan dadah, barangan dan sebagainya, menjaga sempadan perairan, mengurus keselamatan negara dalam landscape dan dinamika geopolitik semasa, keselamatan di Laut China Selatan, reformasi organisasi antarabangsa, reformasi international architectures dengan izin, yakni bersoal urus tadbir kerajaan, keuangan dan sebagainya, mempromosi demokrasi, kebebasan dan hak asasi manusia. Izinkan saya untuk menggariskan 11 bidang keprihatinan utama. 11 bidang keprihatinan utama telah dikenal pasti, iaitu pertama, hubungan Malaysia dengan dunia Islam; kedua, hak asasi manusia; ketiga, Sustainable Development Goals dan izin; keempat, memerangi terorisme; kelima, kerjasama selatan-selatan dan dialog antarabangsa Langkawi; keenam, bantuan kemanusiaan dan pembangunan semula pasca konflik; ketujuh, keselamatan di Laut China dan perairan serantau, Laut China Selatan dan perairan serantau; kelapan, hubungan Malaysia dengan kuasa-kuasa besar dunia; kesembilan, keanggotaan negara dan warga Malaysia dalam badan-badan antarabangsa; kesepuluh, ratifikasi treaty antarabangsa; dan yang kesebelas, isu antarabangsa yang baru seperti blue economy, konsep Indo-Pacific dan sebagainya. Komponen yang kedua, soal memperkasa Wisma Putra. Kami komited untuk meningkatkan pembangunan sumber manusia. Ini termasuklah soal kepakaran bidang, penguasaan bahasa Inggeris dan penguasaan bahasa ketiga, khususnya bahasa-bahasa di PBB, yakni bahasa Arab, Mandarin, Perancis, Rusia dan Spanyol, serta kemahiran untuk perundingan. Menjadikan Institute of Diplomatic and Foreign Relations, IDFR, sebagai dengan izin a leading training center di wilayah ini. Dan yang ketiga, mengangkat peranan Southeast Asia Regional Center for Counter Terrorism, SIASAT, menjadi projek ASEAN dan pusat rujukan tentang memerangi terorisme di rantau ini. Komponen yang ketiga, mempererat kerjasama antara agensi. Dalam konteks diplomasi ekonomi, Dewan Yang Mulia ini akan menyaksikan keakraban yang lebih antara Kementerian Luar Negeri dan agensi-agensi yang lain, khususnya Kementerian Perdagangan Antarabangsa. Kami juga akan merekayasa peranan perwakilan di luar negeri supaya selaras dengan keperluan negara pada hari ini. Komponen yang keempat, yakni mempertingkat partisipasi rakyat. Pada kami, Parlimen sebagai puncak suara rakyat harus mempunyai jawatan kuasa pilihan tentang dasar luar dengan izin Select Committee on Foreign Policy. Bertemu kembali. Pertanyaan bagi jawab lisan adalah sampai soalan ke-8 sebentar tadi yang telah dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Tenggara, iaitu Dato' Sri Dr. Adam Baba, yang meminta Menteri Industri Utama menyatakan adakah Malaysia masih lagi mengutuk inisiatif bersama negara-negara pengeluar lain kelapa sawit dunia dalam mentengahkan kemampanan dalam pengeluaran produk sawit dan mengatasi persepsi negatif yang wujud terhadap industri ini. Dan persoalan ini telah pun dijawab oleh Menteri, iaitu YB Teresa
COP. Jadi antara pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan yang menarik perhatian pada hari ini, suatu tentunya soalan pertama yang telah dibangkitkan oleh Parlimen Bukit Bintang, Fung Kui Lun, yang telah meminta Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad menyatakan hasil lawatan rasmi beliau dan rombongan ke negara Republik Rakyat China dan perkara-perkara yang telah dibincangkan dan dipersetujui serta langkah-langkah yang diambil untuk meningkatkan hubungan dua hala dari segi perdagangan dan kerjasama ekonomi. Jadi kita lihat dalam persoalan ini Tun Dr. Mahathir telah membagikan tiga perkara, iaitu berkenaan dengan visa, kelapa sawit dan juga berkenaan dengan perang dagang di antara Amerika Syarikat dan juga China. Jika kita lihat daripada visa, kerajaan akan pastikan harga bagi visa pelancong negara China ke Malaysia adalah berpatutan serta pengeluaran visa dilakukan dengan lebih cepat. Jelas Tun Dr. Mahathir, kadar visa yang murah dan cepat mampu meningkatkan kehadiran pelancong China ke negara berikutan terdapat pengurangan kemasukan pelancong sejak kebelakangan ini. Dakwa ahli parlimen yang telah menanyakan soalan itu, iaitu ahli parlimen dari Air Hitam, Datuk Seri Dr. Wika Siong, kehadiran pelancong China merosot 30% dari 1 Oktober sehingga 7 Oktober 2018 sempena cuti Hari Kebangsaan Republik berkenaan. Tambah Tun Dr. Mahathir, kerajaan bersama Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya akan melaksanakan beberapa pembaharuan dalam sektor pelancongan negara bagi menarik lebih ramai pelancong asing ke negara ini. Dan seterusnya berkenaan dengan minyak sawit, China bersedia menambah pengimportan minyak sawit dari Malaysia sekiranya harga minyak sawit negara berpatutan. Jelas Tun Dr. Mahathir, perkara tersebut diakui sendiri oleh kepimpinan tertinggi negara China ketika lawatan beliau tempoh hari lalu. Prospek ekspor minyak sawit yang lebih tinggi dilihat cerah mandangkan Beijing kini mencari alternatif yang lebih murah untuk menggantikan import minyak soya yang lebih mahal daripada Amerika Syarikat selepas berbalas tarif yang mencetuskan perang perdagangan di antara kedua-dua negara tersebut. Dan terakhir, isu yang telah disentuh oleh Tun Dr. Mahathir adalah berkenaan dengan perang dagang. Perang dagang ataupun trade war di antara China dan Amerika Syarikat boleh memberikan kelebihan kepada negara. Jelas beliau, ia boleh berlaku sekiranya pelabur Amerika Syarikat di China berpindah ataupun beralih arah melabur di Malaysia akibat perang dagang yang wujud di antara kedua kuasa besar kenaan. Tambah beliau lagi, Malaysia masih mempunyai hubungan perdagangan yang baik dengan kedua-dua negara. Tegas Tun Dr. Mahathir, kerajaan Pakatan Harapan tidak memihak kepada mana-mana negara dan bersikap kecuali. Beliau menjawab soalan ahli parlimen KTN Tan Sri Anwar Musa di parlimen. Dan itu merupakan tiga perkara yang telah pun dibangkitkan oleh Tun Dr. Mahathir. Dan ketika ini, parlimen yang bersidang pada hari ini telah pun membahaskan usul ucapan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB di New York baru-baru ini. Dan ia berdasarkan daripada kertas aturan mesyuarat bahawa Menteri Luar Negeri Dato' Saifuddin Abdullah membentangkan usul berkenaan menyokong ucapan Tun Dr. Mahathir. Baik, kepada anda yang ingin mengikuti persidangan Dewan Rakyat, anda boleh melayari laman sesawang myclick.rtm.gov.my ataupun menerusi aplikasi telefon pintar RTM Mobile. Baik, sekian saja sidang Parlimen ke-14. Saya Mohan Chin Asami. Salam hormat.